Assalamualaikum semua. Selamat datang ke saluran video kami. Satu driver untuk satu jam, dalam satu jam mana-mana boleh berhenti. Cuma tempat dari lalu, cuma dia boleh. Berapa? Ini harga Zoo Negara Malaysia ataupun Zoo Negara ialah sebuah zoo negara yang pertama Malaysia yang diuruskan sepenuhnya oleh Persatuan Zoological Malaysia. Ia mula dirasmikan pada tahun 1963 oleh Perdana Menteri Malaysia yang pertama, Almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tengok tu, kami dah nampak zirafah tinggi. Tengok tu, tapis sedang berendam di kolam, banyak flamingo. Flamingo suka berkawan dengan tapis. Tengok tu, cita tu tengah menyorok di belakang bangunan tu. Ah, nampak tak kawan-kawan? Kami nak tengok panda dan gajah dan unta. Jom ikut kami. Kami nampak banteng dulu, besar macam lembu.
Jom kita pergi tengok gajah dulu. Kita nak tengok gajah ni comel. Besar, jalan-jalan nampak badak. Cantik lah, cantik-cantik.
burung unta mengedap dari bawah tangga. Thank you.
isyak awal. Isyak awal kat sini keselamatan bagus. Ingat saya cerita Sang Arnab dengan kura-kura. Kawan-kawan pernah tak dengar cerita tu?
Ini pula wallaby. So nak tengok depa main. Melo lagi. Masuk.
Aman. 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 A